Okey, kita ada satu sebiji Honda City masalah bearing. Okay, mungkin bearing dia dah gegar ke apa. So, kita nak buka bearing lama dia. Okey, ini bearing baru. So nanti kita tengok. Buka bearing Okey, ni bearing lama, bearing baru. Bearing baru ni dia tukar sebab bunyi. Boleh tahu tak bunyi? Yes. So ada bunyi belah ni. So yang ni bearing baru, dia tukar seketul, dia dah sekali dah siap dia punya start untuk tayar Okey, tukar seketul ni lah. Okey, kita pasang.